Oh, ajua. Tengok ni. Bege. Ni. Abak, abak. Pasanglah ni tupak abak. Lawan tu. Assalamualaikum, selamat pagi Wan Tarabas. Morning. Cik, kita dah lama tak rap pagi yang ni. Tengok ni helmet pink ni. Semata-mata nak rap pagi helmet pink ni. Siapa ni? Apa? Saya Abak. Saya Han bersama Abak. Hari ni hari macam? Ahad lah Allah. So hari ni kita nak berkayuh sarapan sekejap. Lepas tu kita nak pergi pasar karat. Cari-cari barang sikit. Ramai ada orang? Ramai. Tengok lah siapa ada. Mus ada. Boleh lah 10 orang lah. Ni Mak Mentor pun sampai. Okay Mak. Okay, so kita tunggu siapa lagi? Siapa lagi? Siapa lagi? Ni siapa? Bukan. Oh. Okay, kita tunggu kaki 2-3 orang lagi. Ni Kerry. Lama tak muncul. Ada. Eh. Lama dah tak tengok topi dia ni. Mas Rider Black ni. Bersama dengan Dino beliau. Mana Munggus eh? Munggus mana Munggus? Baru esol eh. Siut. Baru nak berpasangan. Okay, ni adalah Taman Kerang. Taman Kerang Kuantan. Ni siapa-siapa biasa pergi tahulah kat mana. Kalau pagi Ahad, dia ada pasar karat juga kat sini. Ada. Wan Tarabas sudah jumpa barang yang dia mau. Pensil kala Luna tu. Memori kanak-kanak oh, Luna tu. Sabun. Okay. Akhirnya dah boleh mula kayuhan. So kita akan start berkayuh untuk pusing-pusing bandar dulu. Lepas tu kita akan bersarapan. Tadi tu pasar karat dekat Taman Kerang. Lepas ni kita nak pergi tengok pasar karat dekat Kuantan Center Point pula. Sekrey! Hari ni kita bawa Mongus Menace. Sini pak. Wuhu. Pasar Tani TC setiap pagi Ahad. Ha. Pasar sekolah kawan. Pasar. Ha. Siapa nak beli daging? Beli ayam, beli sayur, beli petai, puding aja. Puding aja semua ada dekat sini. So kita relax-relax je dekat situ, dekat TC ni. Kita lepak sekejap dekat Rocket Drive Cafe sama dengan Mona. Sebab nak tunggu Wang Wajah. Wang Wajah. Wang Wajah. Wang Wajah dengan apa Mus? Wang Wajah dengan Kero. Wang Wajah dengan Kero lagi. Nak tengok Abang Sado? Maipul ni. Sama anak beliau, Wang Wajah. Sama anak saya. Saya nak bagi terapkan dengan benda ni daripada awal. Jadi saya cuba show off cam bersikap ni kat dia. Dia kenal apa bapak dia main. Jadi biar dia tengok. Dia nak bagi dia minat daripada awal lah. Yelah, betul lah tu. We
lebih baik, yeah, is all the reason model. Mm-hmm. And not the hobbes thing, and the reason is you. Yes. Menunjukkan beli jarang. Right. Oh, habuk. Dah umur dekat dengan kilang tu lah. Biasa aduh. Ini tok daun hutan ni tak jumpa terus cari. Ni Kero ni. Maki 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 maki. Tak ada. Alright. Okay, kita ke Mega Mall jap. Haa, jumpa siapa? Kero lah, lambat. Kita kata jumpa Kero. Itu dia Kero. Itu dia Kero, itu dia Kero. Tunjuk sikit, tunjuk sikit. Jambatan Tanjung Lumpur. Mau wajar buat kita ambil gambar. Peace. Selfie ya, selfie ya. Selfie, selfie. Macam biasa bergambar. Peace. Ajuat bersila. Sebab kita nak makan dekat kedai ni kena untuk canai. Tapi full house. Ha? Air rabu pun dapat apa? Roti. Ha, air rabu pun dapat roti. Jadi kita duduk bersibar dulu. Orang faham kata duduk bersibar dulu. Sementara nak tunggu masuk ke dalam ni. Barat kata sakri air rabu pun dapat. Okey. Kita nak beli. Minum dulu. Okey. Lepak dulu dah air. Okey, sekarang ni duduk minum. Iya. Cabut helmet tu Sakri. Masuk kotas keket. Tahu. Ada roti. Semua roti. Saya tak nak. Kita makan roti power dekat Kuantan. Ha. Kedai apa Mus? Roti power di Kuantan ni? Roti duda terhangat. Roti duda terhangat. Dekat mana ni? Jalan Mahkota. Dekat depan SHBC, depan PM. Dekat bangunan Muib. Okey, dah habis dah. Nak kata sarapan tak sarapan, dah macam tengah hari kita makan tadi. Oh. Okey, so sekarang ni kita nak pergi last checkpoint kita, nak jalan-jalan pasar karat lah. Sekarang ni pukul apa? 11:30. Pergi jumpa-jumpa sekejap. Okey. Oh, tak layan tu. Oh. Hai Suzy. Hai. Hai Suzy. Okey. Seterusnya pula. Dekat pasar karat center point pula. Banyak barang ni. Topi, cap, kasut. Selamba mau masuk basikal. Selamba. Yeah.
Banyak lagi orang. RM10. Kasut. Ini banyak. Mari sini ada AC. Ada dia masuk YouTube awak buat video sikit. Ya ni, ni aku tahu ni. Ada AC. Kero ambil belakang sikit Kero. Ambil belakang sikit. Ni Kero belakang. Ya ya pasti. Nampak. Mungus. Tu malah mari sini. Mari sini mesti jumpa AC. Tu banyak lagi kat sini ada. Kero nak cari Vans. Vans ada jumpa. Dia by week. Mana week yang ni. RM40. Okay, sebelum balik geng-geng ni buat Bunny Hot Challenge. Sekarang kita tengok orang Tarabah dulu. Ari. Oh, lawa yang ni. Tadi dah selesai kabut sana. Sekarang ni pasal karat sini. Ni kabut Sakri pula ni. Oh, muka ada senyum. Ni apa ni? GT eh? Mari, tengok barang. Ni dia toke dia. GT ada dua. Okeylah guys. Itulah ride bagi Ahad. Ride sarapan dan juga ride pasal karat. Diakhiri dengan kabut Sakri. Don't forget to subscribe. Ciao.